Rairu agak. Aku tu bi. Yo ibu saya aku. Bi. Ik. Ini kau mana? Oi. Bi. Lu ibu kagak. Mana? Kita. Apa ya gerak? Kita perlu aku ni jauh gamis itu. Oh enggak, jarang mau itu. Brutus Jipro. Bro, Brutus Drip Jipro. Ngono Gipox. Beli rendah tu nak. Si jamaah ungut. Ungut ni nuna. Kau kung lebat tumu, tuan di si jamu ungut. Hei. Ibu tak nak mami ni mu. Mana kita? Dani
na to humas. Uy, nabili! Pag, ito ba to? Asa? Ito si Mbay! Ano yung ganda na? Wow, nakakinta.